Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. 2 tahun yang lepas sebenarnya saya dah buat video tips beli power supply, dan dalam video tu ada beberapa part yang agak mengelirukan, dan sepanjang 2 tahun ni ada banyak juga benda baru yang saya belajar. Alang-alang FSP sponsor saya untuk buat satu video, saya decide untuk remake video tips beli power supply untuk tahun 2021 sebab power supply unit ni kan, boleh kata one of the core item untuk PC gamer lah. Anda bersama saya, Ashraf Jeffrey, dalam channel YouTube Mona Lisa. Kalau anda belum tekan butang subscribe, pastikan anda tekan butang subscribe dan juga button loceng yang ada di tepi dia. Jom! Ini kali pertama saya dapat power supply sebanyak ni. Nak buat mukbang pun tak boleh. Ni bukan makanan, ni power supply unit. Okey, mereka hantar yang paling basic, Hyper K 500 watt. Yang ni 80 plus. Bawah dia tu ada upgrade sikit. Dia punya abang Hydro K, yang mana dia bronze. Lepas tu yang atas kanan ni, yang kecil punya, SFX punya, dia punya set tu 80 plus. Ini FSP Dagger Pro. Lepas tu bawah dia ada extra large punya power supply unit, yang mana PTM Pro. Dia punya set tu platinum, boleh kata yang tinggi juga. Lepas tu ni kita punya main character, hero kita untuk video kali ni, iaitu FSP Hydro G Pro, yang mana dia punya set tu gold lah. Okey, sebelum saya cerita kepada anda 5 tips untuk beli power supply pada tahun 2021, saya nak cerita dulu tentang power supply itu sendiri. Okey, power supply ni boleh kata satu komponen yang mana dia tukar elektrik rumah kita dari alternate current AC ke direct current DC. Kita punya komputer tu dia hidup dengan direct current DC lah. Elektrik rumah kita, dia punya elektrik tu sangat tinggi, 240V, yang mana kalau kita alirkan ke kita punya PC kita tak akan hidup. Komponen PC kita paling tinggi dia pakai pun 12V macam tu lah. Kalau nak mudah faham, saya boleh analogikan power supply ni macam ni. Katakan dekat satu kampung tu ada satu batang sungai yang di dalam dia air mengalir dengan arus yang sangat deras lah. Dan kita nak guna air tu dekat rumah kita. Kita tak boleh salurkan direct ke dalam sungai ke rumah kita, nanti pecah lah rumah kita kan. So apa yang kita buat, kita pun pergi dekat sungai, kita ambil baldi, kita pun celup sikit, ambil air dan bawa balik dekat rumah lah. So baldi tu kita boleh anggapkan dia sebagai power supply lah. Okey, kita pergi kepada tips yang pertama. Of course, sebelum kita beli power supply ni, kita kena tahu dulu kita punya komputer dia pakai elektrik banyak mana, berapa watt yang diperlukan. Dan untuk tahu berapa watt kita punya PC perlukan, senang saja, anda just Google PSU calculator, berlambak link akan keluar. Dan untuk contoh kali ni saya guna PSU calculator dari Newegg lah. Okey, untuk prosesor ni saya nak pilih AMD Ryzen 9 5950X, dan motherboard saya pakai yang biasa sajalah, ATX. Graphic card, kita try RTX 3070 2 biji. RAM 32GB, SSD 1TB. Spesifikasi PC yang boleh dikatakan power untuk gaming, editing dan juga streaming. Tada! Recommended PSU wattage ialah 758 watt. Habis cerah. Ryzen 9 5950X tambah dengan 2 biji RTX 3070 kot, takkanlah 758 watt. Yes, memang 758 watt. Actually kan, dekat kita punya gaming PC, dua komponen yang makan elektrik gila-gila punya ialah prosesor dan juga graphic card. But normally graphic card lah. Dan untuk RTX series ni, Nvidia dah buat banyak improvement. Untuk graphic card baru mereka dah tukar architecture, menyebabkan mereka punya graphic card tu tak ketegak sangat, tak kebulok sangat nak elektrik tu. Kita cakap apa, power hunger. Graphic card mereka dah tak power hunger lah. Jadi walaupun kita guna RTX 3070 2 biji tambah dengan Ryzen 9 5950X, power supply yang kita nak ialah 758 watt sajalah. Dan bila kita dah tahu PC kita nak 758 watt tu, power supply yang kita patut beli antara 700 hingga 800 watt lah. Yang paling saya recommend ialah 800 watt. But let's say anda ketegak sangat nak 700 watt, maybe anda nak jimat duit, tak ada masalah.
anda kena pastikan yang power supply yang anda nak beli tu mesti ada sijil, mesti ada certification, which is dia bawa kita ke tips nombor 2, certification. So sijil ni dia lebih kurang sama dengan sijil halal JAKIM tu, cuma badan yang bagi certification ni adalah satu badan dunia yang mana dia check power supply ni, dia punya efficiency macam mana. So dalam power supply ni ada level, ada hierarchy efficiency-nya. Yang pertama dia ada plus, 80 plus, lepas tu kita ada bronze, lepas tu kita ada silver, lepas tu kita ada gold, kita ada platinum dan kita ada titanium lah. Sebelum ni saya ada explain kepada anda dalam video sebelum ni lah, saya bagi tahu cara untuk faham tentang efficiency ni. Okey, katakan di hadapan kita ada 2 biji power supply yang dia punya watt tu ialah 1000 watt. Yang pertama kita ada plus punya, 80 plus punya, yang mana efficiency dia 80%. Kemudian kita ada yang paling tinggi, titanium, yang mana dia punya efficiency ialah 96%. Okey, untuk yang plus ni senang cerita, kalau company tu tipu kita pun, elektrik yang kita dapat dari 1000 watt 80 plus tu mesti 80%. 20% hilang. Maksudnya kita akan dapat 800 watt punya power supply lah. Manakala untuk platinum tu pula kita akan dapat 96%, yang mana dia akan bawa kita ke 960 watt. 40 watt saja yang akan hilang dari power supply itulah. Actually penerangan ni dia kurang tepat, tapi ini cara yang paling mudah untuk kita faham. Okey, sekarang saya tunjuk kepada anda jadual yang saya dapat dekat Wikipedia. Anda tengok dekat kotak merah yang saya buat tu. So dekat sini kalau kita tengok pada 80 bronze, bila kita bagi beban kepada power supply kita 50%, efficiency dia 85% saja. 15% gone. Hilang. Kalau kita tengok titanium pula, bila kita bagi beban yang sama 50%, efficiency dia 96%. 4% sahaja akan hilang. Ini yang dimaksudkan dengan power efficiency level. Saya sediakan link untuk jadual ni in case anda nak study sampai malam lah untuk faham benda ni. Alright, timbul persoalan, adakah power supply yang tak dapat sertifikat tu tak bagus, tak efisien? Seriously, benda ni sebiji dengan sijil halal JAKIM lah. Macam kita pergi dekat bandar, dekat restoran tu ada sijil halal kan, tapi tak bermaksud yang kedai-kedai yang kita jumpa tepi jalan, gerai-gerai, kedai biasa dekat kampung tak halal. Ada juga kedai yang halal, ada juga kedai yang tak halal. Sebiji sama. Cuma kedai yang dah ada sijil halal tu tentu-tentulah dia halal, walaupun ada bab tepi-tepi main tu, yang tu kita tolak tepi. Generally kedai tu memang confirm halal. Sama juga dengan power supply ni. Kalau kita tak nak pening kepala berapa efisiensi tu, kita beli je FSP, sebab semua power supply FSP ni dia dah ada sertifikat dia. Macam FSP yang ni kita cakap Hyper K ni dia plus, lepas tu bawah dia Hydro K, yang ni bronze, yang ni FSP Dagger Pro, dia gold. So kita dah tahu dia punya efisiensi berapa. Tak payah pening kepala, beli FSP guys. Okey, sebenarnya efisiensi ni pun dia berkait rapat dengan bil elektrik rumah kita. Makin efisien kita punya power supply tu, makin kurang kita cakap elektrik yang dibazirkan. So makin jimat lah sebenarnya. Alright, kita dah bincang bab yang pertama, tips kita kena tahu berapa power yang diperlukan oleh kita punya gaming PC tu kan. Yang kedua, kita dah bincang bab efisiensi. Yang ketiga, tips yang ketiga ni kita nak bincang tentang protection. Walaupun power supply tu dia punya efisiensi titanium punya sertifikat ataupun gold, tak semestinya power supply tu selamat digunakan. Anda kena faham yang protection dan juga efisiensi dua perkara yang sangat-sangat berbeza lah. Bagaimana kalau kita guna power supply tu berlaku over voltage? Bagaimana kalau berlaku over current? Ataupun saya perasan PC gamer dekat Malaysia ni, mereka suka guna PC mereka 24 jam non-stop. 24 jam, 24/7 orang kata kan. So bagaimana kalau berlaku overheat? Panas sangat kan? Kita punya power supply pun meletup. Komponen-komponen dalam PC kita pun meletup. That's why kita kena cari power supply macam contoh yang ni Hydro G Pro, yang dia ada IC, satu chipset, yang mana chipset ni dia dapat kesan bila mana berlaku over voltage, over current, overheat ataupun short circuit protection, SCP. So bila berlaku kita cakap situasi sebegini, FSP punya power supply ni dia akan auto cut. Dia akan auto cut. So tak ada lagi elektrik yang mengalir dan dia dapat protect kita punya komponen PC lah. Tak adalah kita punya graphic card terbakar sebab power supply problem, tak ada. So jangan risau. That's why saya kata beli FSP punya power supply inilah. Dan sebenarnya kan, bila kita bercakap tentang protection ni, power supply ni kita boleh anggap dia sebagai
frontliner. Sebab apa saya cakap macam tu? Katakan rumah kita berlaku dekat luar rumah kita ada kilat, ada guruh macam tu, dan elektrik rumah kita dia spike. So bila dia spike, kalau kita pakai power supply yang kita cakap lekeh-lekeh macam tu, elektrik tu akan direct serang kita punya processor, serang kita punya motherboard, serang kita punya graphic card, dan rosaklah kita punya komponen-komponen, terbakar di IC NAR kita kan. Tapi kalau kita ada power supply yang mana power supply tu dia ada over voltage, over current protection macam ni, so dia akan macam seranglah aku, something like that lah. So kita punya komponen-komponen PC terselamat dari sakit-sakit macam tu. Okey, kita pergi kepada tips yang keempat. Yang mana tips yang keempat ni dia tak berkait rapat dengan performance. Dia tak ada kaitan langsung dengan performance power supply. Tapi kalau kita tersalah beli guys, kita tak boleh nak guna power supply tu. Kita tak boleh nak guna guys. Which is kita kena tengok pada size power supply tu. Bukan dia punya wattage, tapi kita kena tengok size. Literally size. Macam ni. So ini ialah Hydro G Pro. Dia punya size tu ialah size biasa punya. Lepas tu yang ni kita ada FSP Dagger Pro. Kejap dah bersepah depan saya ni. Seriously, saya tak pernah dapat power supply sebanyak ni. Ini kali pertama and saya sangat-sangat bersyukur sebab bila saya buat PC build, saya perlukan power supply yang banyak. So, tips yang keempat, dia memang tak ada kaitan dengan performance power supply ataupun keselamatan macam tu. Tapi kalau kita tersalah beli, kita tak boleh nak pasang dekat kita punya casing lah. Yang ni kita panggil dia SFX, yang mana dia bersaiz kecil. And saya pernah guna dia dalam PC build Cooler Master NR200P saya. Lepas tu kita ada saiz biasa macam Hydro G Pro ni. Yang ni kita cakap bersaiz biasa. Lepas tu kita ada extra large macam Hydro PTM Pro ni. So kita kena tengok casing kita tu support power supply yang bersaiz macam mana. Alright, so itu tips yang keempat. Tips yang kelima ni dia tak berkait juga dengan kita punya performance and dia tak berkait juga dengan boleh pasang ataupun tak. Dia macam more to extra point. Extra point. Okay, extra point pertama ialah dari segi connectivity, modularity. Power supply ni dia ada 3 jenis sambungan. Yang pertama kita cakap non-modular. So non-modular ni dia punya kabel-kabel. Okay, boleh buka Yang ni tak ada sellotape. So dia punya kabel-kabel ni dia dah bersambung penuh dekat power supply macam FSP Hyper K 500W ni lah. Kita dah tak boleh nak buang dia punya kabel ni. Okay, ini yang pertama. Lepas tu kita ada Hydro G. Kalau tak silap saya, ini ialah semi modular yang mana dia punya 24 pin sahaja bersambung. Saya tak pasti, jap kita buka dulu. Okay, so ini ialah ini pun modular. So yang semi modular dia punya 24 pin dan juga 8 pin processor tu, 8 pin power supply motherboard tu, yang tu bercantum dengan kita punya power supply dan kita boleh sambung yang lain macam SATA ke PCIe, kita boleh tambah lah kalau kita nak guna. Dan last kali kita ada full modular macam Hydro G Pro ni. Sekejap saya buka yang ni. So anda boleh nampak Hydro G Pro ni, okay, semua kabel tak ada dekat dia. Semua kabel ada dekat sini, terputus. So bila kita nak guna 24 pin, kita pasang 24 pin. Bila kita nak guna 8 pin, kita boleh pasang 8 pin. Jadi kita punya PC tu dia akan nampak lebih kemas, lebih teratur macam tu lah. Dia macam saya bagi tahu, dia tak ada efek kepada kita punya performance. But kalau anda tanya saya, kalau ada duit lebih sikit tu, saya akan go for full modular punya power supply lah. Sebab yang pertama, dia akan memudahkan proses pemasangan PC tu sendiri. Yang kedua, dia menyebabkan kita punya PC tu nampak lebih kemas, nampak lebih neat macam tu. Alright, kita pergi kepada tips yang terakhir, which is ini pun added value. So kalau kita tengok dekat Hydro G Pro ni, dekat belakang dia ni, dia ada satu button yang ditulis Echo. So, Echo punya feature ni macam ni. Katakan power supply ni, kita dah on PC kita tapi kita tak buat apa-apa. Kita duduk dekat idle ke, kita main Facebook ke, kita main Minecraft ke, yang mana kita punya processor dan grafik card tu tak guna sangat. Dia punya load tu below than 30%. Kipas untuk power supply ni tak akan berpusing. Dia tak akan berpusing. Sebab apa? Sebab dia mampu tahan. Dan bila kita punya PC guna lebih dari 30%, barulah kipas dia berpusing. Itu pun dengan noise yang sangat minima. Sebab apa? Sebab kipas yang digunakan, bearing yang ada dekat kipas tu, bearing yang mantap. Jadi dia punya pergerakan tu buttery smooth. And kita tak dengar bunyi bising sangat lah. Okay, dekat sini kita kena faham satu perkara. Kalau power supply tu cikai, dia punya komponen dalaman dia, kita cakap dia pakai yang lekeh-lekeh saja,
dia, walaupun below dan 30%, dia akan hasilkan haba yang tinggi sebab dia tak mampu tahan. Macam Hydro G Pro ni, dia pakai Japanese capacitor yang mana dia mampu tahan heat yang macam tu. That's why bila 30% ke atas saja baru kipas dia berpusing lah. Benda ni ada orang kisah ke habis cerah? Dekat Malaysia ni saya tak pasti sangatlah sebab silent build dekat Malaysia bukanlah satu fenomena. Tapi kalau kita tengok dekat US, dekat UK, ramai gila orang suka kepada silent build yang mana PC gaming tapi dia tak berbunyi, dia tak mengeluarkan bunyi bising. Dekat Malaysia ni orang kita lebih suka PC yang ber-RGB, lip-lap macam tu lah. Alright, memang video ni disponsor oleh FSP. Tapi kalau anda follow saya punya live, bila mana ada orang tanya saya, habis cerah, power supply apa yang bagus untuk dibeli? Setiap kali saya dapat soalan yang macam tu, saya setiap kali juga saya akan bagi tahu beli FSP. Beli FSP sebab pengalaman saya dengan FSP ni seriously sangat-sangat bagus. Saya tak pernah hantar warranty untuk FSP. Kemudian dia punya performance tu memang mantap. Macam contohlah, kita punya PC tu pakai Ryzen 5 2600, maybe kita punya graphic card GTX 1660, kita tak perlu beli yang mahal macam FSP Hydro PTM Pro, FSP Hydro G Pro. Cukup dengan FSP Hyper-K 500W ni. Ataupun maybe yang 500W ni harga dia RM189 je kot. Katakan kita nak headroom yang besar sikit, maybe kita boleh pakai 600W. Harga dia RM219 saja. Seriously berbaloi gila untuk kita beli FSP ni lah. Kualiti mantap, harga sangat-sangat affordable. Sekali lagi terima kasih kepada FSP sebab sponsor saya untuk video kali ni. Harapnya video ni dapat membantu anda untuk anda pilih power supply yang betul-betul kena dengan anda. Terima kasih kerana menonton. Bereboh. Jumpa lagi.